Selamat datang ke channel Cerita Malaysia. Pernahkah anda terfikir kita sambut Hari Malaysia setiap 16 September tapi pernah tak anda tanya diri sendiri kenapa bukan 31 Ogos? Macam mana Sabah dan Sarawak boleh jadi sebahagian daripada Malaysia? Jom kita bongkar. Tahun 1960-an, tanah Melayu baru merdeka dari British. Tapi Tunku Abdul Rahman melihat masa depan lebih besar, satu gabungan negara yang kuat merangkumi Tanah Melayu, Singapura, Sabah, Sarawak dan Brunei. Tunku Abdul Rahman mengumumkan idea ini pada 27 Mei 1961. Tujuannya ingin memperkuatkan ekonomi, politik dan menghalang pengaruh komunis di rantau ini. Tapi, bukan mudah untuk merealisasikan. Indonesia mula membantah Kata mereka ini, neokolonialisme, penjajahan gaya baru. Filipina pula menuntut Sabah. Katanya Sabah milik Sultan Sulu. Masyarakat Sabah dan Sarawak, mereka mula takut kehilangan identiti dan hak mereka. Untuk yakinkan rakyat Sabah dan Sarawak, British dan Tanah Melayu menubuhkan satu pasukan khas, iaitu Pasukan Suruhanjaya Kobol. Suruhanjaya Kobol ini, meninjau pendapat rakyat Sabah dan Sarawak, pada tahun 1962. Keputusan lebih 70% rakyat Sabah dan Sarawak bersetuju masuk Malaysia tetapi dengan bersyarat. Dari situlah wujudnya 20 perkara untuk Sabah dan 18 perkara untuk Sarawak. Antaranya, Sabah dan Sarawak boleh jaga imigresen sendiri. Agama Islam bukan agama rasmi mereka. Bahasa Melayu diterima tapi bahasa Inggeris boleh kekal. Tanah dan sumber asli kekal hak negeri. Ini bukan gabung suka-suka. Ini gabung dengan perjanjian. Pada 9 Julai 1963, Perjanjian Malaysia ditandatangani. Wakil dari Tanah Melayu, UK, Sabah, Sarawak dan Singapura duduk semeja. Rancangan asal, Malaysia nak wujud pada 31 Ogos 1963. Tapi ditangguhkan ke 16 September 1963 sebab beri masa Sabah dan Sarawak bersiap dan tenangkan ketegangan dengan negara jiran. Dan akhirnya pada 16 September 1963, lahirlah Malaysia. Tapi lepas tu, bukan semuanya lancar. Singapura keluar Malaysia tahun 1965. Konfrontasi Indonesia pecah, siap dengan serangan gerila kat sempadan Sarawak. Brunei, mereka tarik diri saat akhir. Tapi Sabah dan Sarawak kekal dengan identiti mereka yang unik dan hak istimewa tersendiri. Jadi, Hari Malaysia bukan sekadar cuti. Ia lambang penyatuan, pengorbanan dan perjanjian sejarah. Tanpa Sabah dan Sarawak, Malaysia takkan lengkap. Kalau rasa video ni bagi ilmu, tekan like, subscribe dan share kepada rakan-rakan anda. Jumpa lagi dalam video akan datang dari Cerita Malaysia untuk Malaysia.